Selamat pagi, salam sejahtera Isu yang masih hangat di media sosial Dalam perang media sosial Dengan perang beberapa pemimpin politik Dengan perang beberapa pengikut-pengikut Pemimpin politik Berkaitan dengan pemecatan Ketua pengarah perkhidmatan awam Iaitu um, Iaitu Datu Sri Muhammad Safiq Abdullah Sebagai ketua pengarah perkhidmatan awam Ramai yang mengatakan bahawa ianya bersifat politik sehingga dikaitkan dengan orang-orang tertentu termasuklah Datu Sri Anwar Ibrahim. Yang saya nak beritahu kamu pagi ini ialah yang saya nak kongsi dengan anda semua yang ada di channel ini ialah apa sebab apa sebab Datu Sri Muhammad Syafiq Abdullah ini dipecat dan benarkah ianya adalah bersifat politik. Tolong ikuti terus pencerahan ini pendedahan ini sampai ke akhir video ini. Tapi sebelum itu mohon kiranya anda bantu saya dulu untuk tekan butang subscribe bagi mendapatkan isu-isu terkini daripada channel saya ini. Baiklah saudara-saudara sekalian. Bagi mereka yang masih lagi dok gagah, dok cekal apalagi ya yang cekal sangat nak mempolitikkan hal ini yaitu Datu Sri Muhammad Safiq Abdullah dipecat ini mereka menyifatkannya itu sebagai bersifat politik pagi ini saya nak tegaskan kepada Anda semua beberapa fakta menunjukkan bahwa penamatan tugas KPPA ini bukan berunsur politik saya ulang sekali lagi ianya bukan berunsur politik kalau sampai saat ini Anda masih katakan ianya berunsur politik Tolong berhenti kerana bukti menunjukkan ianya bukan unsur politik. Sebelum kita teruskan, tinggalkan komen kamu. Kalau kamu setuju dengan fakta tersebut, kalau tidak setuju, jangan tidak setuju saja. Mesti ada fakta, mesti ada pendapat baru orang boleh hormati anda. Tanpa fakta dan tanpa pendapat yang sahih. Anda tidak akan didengar langsung. Jadi kalau kamu setuju, tulis setuju. Kalau tidak, kenapa kamu tidak bersetuju? Ada kenapa kamu menganggap ianya bersifat politik? Saudara-saudara sekalian, notis penawatan Perhimatan Datuk Seri Muhammad Safiq Abdullah sebagai Ketua Pengarah Perhimatan Awam adalah dilihat bukan bersifat politik. Sebaliknya, Tindakan di bawah peraturan 49 dalam kurungan 3 Peraturan-peraturan pegawai awam, kelakuan dan tata tertib 1993 disifatkan sebagai usaha Memperkukuh pentadbiran selain amalan biasa dalam perkhidmatan awam Jadi saudara-saudara sekalian Penamatan perkhidmatan syafiq ini Ataupun uh, ya penamatan uh, perkhidmatan ini Adalah selaras dengan akta peraturan 49 dalam kurungan 3 peraturan-peraturan pegawai awam dalam kurungan kelakuan dan tata tertib saya ulang sekali lagi kelakuan dan tata tertib 1993 yang disifatkan sebagai usaha memperkukuh pentadbiran selain amalan biasa dalam perkhidmatan awam yang kita tertarik ialah akta ataupun peraturan yang digunakan pakai ialah peraturan 49 dalam kurungan 3 dalam kurungan kelakuan dan tetap tertib. Anda mungkin masih ingat satu kes isu kontroversi melibatkan Datu Sri Muhammad Shafiq Abdullah pada tahun lepas yaitu berkaitan dengan satu kontroversi berlaku di lapangan terbang tersebut. Saudara-saudara, kita teruskan lagi. Ini alasannya untuk anda berhenti mengatakan ianya berunsur politik. Timbalan pengarah pembangunan pelajar, pusat strategi dan perhubungan korporat Universiti Putra Malaysia, Nur Muhammad Sakil Muhammad berkata, Dakwaan tindakan itu seolah-olah amalan keras untuk menghadkan kebebasan bersuara dalam kalangan kakitangan awam. Ini kerana katanya penamatan perkhidmatan Muhammad Syafiq dibuat rentitan isu membabitkan salah faham dan teguran beliau kepada pegawai jambatan immigration ketika pentadbiran terdahulu. Setakat ini, saya belum nampak Muhammad Safiq membuat sebarang kenyataan atau tindakan yang menghentam, mengecam atau membelakangi kepentingan kerajaan sedia ada, kata beliau. Justru tindakan ini dilihat tidak lebih kepada usaha memperkukuh penyampaian perkhidmatan awam. Selain, saya yakin Perdana Menteri menghormati konsep pengasingan kuasa, katanya pada berita harian hari ini. Semalam, Muhammad Safiq dilapor akan mengambil tindakan perundangan terhadap mana-mana pihak yang terbabit dalam penamatannya sebagai KPPA berkuat kuasa kelmarin. Ramai netizen yang menulis mengatakan bahawa kalau dah diberhentikan, tak perlulah ambil apa-apa tindakan, kata mereka. Terimalah itu sebagai satu uh, muhasabah diri. Terimalah itu sebagai satu... Uh, perkara yang perlu diperbaiki Kata mereka Janganlah pula nak, nak saman kerajaan lagi Nak saman kerajaan lagi Kata mereka Kerajaan dah sibuk dah sekarang ini Nak memulihkan Malaysia Nak layan lagi saman-saman um, daripada orang tertentu Buang masa Kata netizen Beliau yang terkilan dengan tindakan itu mendakwa tidak pernah mengacam, mengancam kepentingan awam dalam sebarang perkhidmatan dan tidak dilakukan, tindakan dilakukan sepanjang menjawat jawatan KPA. Bekas Ketua Setiausaha Kementerian Kesehatan itu sebaliknya berkata, beberapa urusan usaha berterusan dilaksanakan bagi memburukkan imej dan reputasinya melalui isu tular di media sosial serta media massa yang semakin memuncak dengan tindakan penamatan perkhidmatannya kemarin. Rentetan tindakan itu, Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Muhammad Zuki Ali berkata, Muhammad Safiq dibersarakan. Dengar betul-betul, Muhammad Safiq dibersarakan kata Tan Sri Muhammad Zuki Ali Setiausaha Negara mengikut subsection 10 dalam kurungan 5 kurungan D Akta Pencen 1980 membolehkan beliau menikmati semua faedah persaraan yang layak baginya. Wow, ini memang luar biasa. Kenapa lagi dia tidak mau terima? semua faedah persaraan layak diperoleh oleh beliau diperoleh Ah ha, ini memang luar biasa, ini memang luar biasa. Sementara itu penasihat undang-undang Universiti Kebangsaan Malaysia, Profesor Madia Dr. Salawati Mad Yasir berkata, Muhammad Safiq boleh mengemukakan rayuan tindakan terhadap penamatan kontraknya sebagai KPPA jika tidak berpuas hati dengan keputusan itu. Beliau berkata Muhammad Safiq juga boleh memfailkan semakan kehakiman ke atas keputusan itu di mahkamah tinggi jika tidak bersetuju dengan tindakan sedemikian. Beliau boleh mengemukakan tuntutan untuk mengembalikan jawatannya sebagai KPPA atau diberi pampasan jika semakan kehakiman terbabit memihak kepada Muhammad Safiq. Dua perkara ini menarik. Pertama, mengembalikan jawatan. Kedua, diberi pampasan. Saya fikir lebih baik um, KPPA bekas KPPA ini menerima pampasan daripada kembali kepada jawatannya untuk kembali ke jawatannya itu memberi impak yang sangat buruk kepada beliau tapi kalau mendapat pampasan itu lebih baik untuk beliau namun beliau perlu mengemukakan bukti yang penamatan kontraknya tidak dibuat mengikut prosedur maupun menyanggah beban pembuktian dalam tindakan tata tertib dikenakan ke atasnya kata beliau Muhammad Syafiq, 58 tahun berkelulusan Ijazah Sarjana Muda Sains Politik Kepujian dari UKM dan Ijazah Sarjana Pentadbiran Awam dari Universiti Meiji, Jepun. Beliau berkhidmat dalam perkhidmatan awam selama 30 tahun dengan jawatan pertama disandang sebagai penolong setiausaha bahagian istiadat Jabatan Perdana Menteri pada 1 Disember 1992. Muhammad Zuki sebelum ini mengumumkan penubuhan jawatan kuasa siasatan dipengerusikan Peguam Negara Tan Sri Idris Harun bagi menyiasat dakwaan insiden membabitkan Muhammad Syafiq dan kakitangan Jabatan Imigresen itu. Ia selepas kabinet diterajui bekas Perdana Menteri Datuk Sri Ismail Sabriku mengarahkan Muhammad Zuki menubuhkan jawatan kuasa bagi menyiasat kejadian terbabit. Sekian dulu untuk kali ini. Jangan lupa tolong tinggalkan komen Anda tentang isu pada kali ini. Saudara-saudara sekalian, saya sudah kongsikan kepada Anda. Saya sudah kongsikan kepada Anda dua perkara penting pada pagi ini. Pertama, jangan politikkan lagi isu KPPA diberhentikan, dibersarakan itu. Yang kedua, saya sudah kongsikan dengan Anda mengapa KPPA itu diberhentikan atau dibersarakan. Kita jumpa lagi Malaysia kita punya kita jaga sama-sama cintai Malaysiaku bye bye